I might lose my mind. Waking when the sun's down. Metric song. First kali kita kena tahu simbol untuk metric song. Simbol dia, contoh kata kalau dia suruh kita songsangkan matrix A. So, simbol dia akan jadi A tolak 1. Kalau dia suruh kita songsangkan matrix G, simbol dia akan jadi G tolak 1. Tolak 1 ni apa? Tolak 1 ni refer kepada songsang lah. Kita baca G songsang. Kata kalau dia suruh songsangkan matrix bola. So, dia akan jadi bola songsang. Okay. Next, bila kita dapat je soalan suruh songsangkan matrix, kita kena label dulu matrix tu sebagai A, B, C, D. Katakanlah dia bagi matrix 2, 4, 5, 6. So, first kali kita kena labelkan dulu A, B, C, D. Okay, next. Kalau dia bagi contoh soalan 6, 2, 4, 5, kita labelkan dulu A, B, C, D, that's right. Okay. So, contoh katakanlah, okay, soalan dia adalah 2, negatif 6, 1, negatif 2. Okay, dia suruh kita songsangkan matrix ni. Katakanlah ni ialah matrix G. So, bila kita nak songsangkan, kita tahu G, bila kita nak songsangkan, dia akan jadi G, negatif 1. Dan kemudian kita juga tahu bahawa kita kena labelkan dulu A, B, C, D. Okey, jadi tengok formula dia. 1 per AD tolak BC. Okey, kita ambil je lah AD dengan BC kat sini. Okey, dalam kurungan BC tukar tanda. BC tukar tanda. Tukar tanda ni negatif jadi positif. Positif jadi negatif. AD terbalik. AD terbalik. Apa maksud dia kat sini? Maksudnya, okay, kita tulis dulu. 1 per, jangan lupa letak kurungan eh. Okay, so A darab D. 2 darab negatif 2, negatif 4. Tolak B darab C. Negatif 6 darab 1, negatif 6. Okay, dalam kurungan B, C tukar tanda. Mana B? Ni B, ni C. B, C tukar tanda. Yang positif jadi negatif. Yang negatif jadi positif. Negatif 6 akan jadi 6. 1 akan jadi negatif 1. Okay, next dia kata A, D terbalik. A, D terbalik. A, D. Kita terbalikkan aja. So, ni akan jadi 2. Ni akan jadi, ni jadi negatif 2. Ni jadi 2. Okay. Lepas tu, kita selesaikanlah. Ni akan jadi 1 per negatif 4 tambah 6, 2. Dalam kurungan, negatif 2, 6, negatif 1, 2. Okey, selesaikan. 1 per 2 darab negatif 2, negatif 1. 1 per 2 darab 6, 3. 1 per 2 darab negatif 1, negatif 1 per 2. 1 per 2 darab 2, 1. Okey. So, inilah jawapan kepada songsangan G. Maksudnya, G songsang sama dengan negatif 1, 3, negatif 1 per 2, 1. Okey. Yang keempat, kita kena tahu AD tolak BC tak boleh sama dengan kosong. Maksudnya, tak semua matrix ada matrix songsang. Matrix yang ada matrix songsang hanyalah apabila AD tolak BC tak sama dengan kosong. Contoh macam soalan ni tadi. Okay. Soalan ni. 2, negatif 6, 1, negatif 2. Kan bila kita buat A, B, C, D. Bila kita tolakkan AD tolak BC, dia tak sama dengan kosong. Sebab dia sama dengan negatif. Dia sama dengan 2. Okay. So katakanlah contoh, kalau soalan tu dia bagi soalan sini 1 8 ni 2 8 1 4. Okay. So ni A, ni B, ni C, ni D. Okay. A, D tolak B, C tak boleh sama dengan kosong.
So AD dia apa? A darab D, 2 darab 4, 6. Tolak, 2 darab 4, 8. Tolak dengan BC, 8 darab 1, 8. Sama dengan kosong kan? Maknanya dia tak ada matrix sang-sang. Okay, yang kelima, kita kena tahu A, A sang-sang sama dengan A sang-sang A sama dengan I. I ni apa? Identity kan? Kita dah belajar sebelum ni. I ni refer kepada identity. Maksudnya, dia kata kat sini bahawa matrix A darab dengan matrix A sang-sang akan dapat balik matrix identity. Betul ke? Okay, jom kita try. Okay, tadi kan kita try buat matrix G darab dengan matrix G sang-sang. Okay, matrix G adalah 2, negatif 6, 1, negatif 2. Lepas tu kita buat tadi matrix sang-sang dia, negatif 1, 3, negatif 1 per 2, 1 kan? Okay. Jom kita darab. Dapat ke tak? Apa ni? Matrix identity. Matrix identity dia akan jadi macam ni kan? Okay, dapat ke tak? Okay, jom kita try. So, ingat balik cara nak buat pendarapan matrix. First kali, tentukan matrix soalan. Okay, so kita tentukan matrix soalan. Ni 2 darab 2, ni pun 2 darab 2. Yang kedua, tentukan matriks jawapan. Akan dapat 2 darab 2. Yang ketiga, potongan lintang tegak. Yang keempat, okay, kita label dulu. A, B, K, K, N. Yang keempat, tentukan lokasi. Ni K, A. Ni K, N, A. Ni K, B. Ni K, N, B. Okay, jom kita start. K, A. K, A. Tengok K. Tengok K. Dan tengok A. Okay. Negatif 1 darab 2. Negatif 2. Tambah. Negatif 1 per 2 darab negatif 6 dapat 3. Sama dengan 1. Okay. K, B sama dengan. K, B mana K, B? K. Tengok B. Okay, negatif 1 darab 1, negatif 1 tambah dengan negatif 1 tambah dengan negatif 1 per 2 darab negatif 1 per 2, 1 sama dengan 0. Okay, lepas tu kita ambil KNA pula. KNA, KN dengan A. 3 darab 2, 6 tambah negatif 6 darab negatif 6 darab 1, negatif 6. Akan dapat 6 tolak 6, 0. Okay. K and B pula. Tengok K and kita tengok B. 3 darab 1, 3 tambah dengan 1 darab negatif 2, negatif 2. So, 3 tolak 2 sama dengan 1. Bila kita isi balik, betul tak? 1 sama dengan 1, KA. KB, 0, 0. KNA, 0, ni pun 0. KNB, 1, 1. Jadi betul lah. Dikatakan apabila matrix A darab dengan matrix A sang-sang akan dapat matrix identity. Ataupun yang kita buat dekat sini adalah matrix G darab dengan matrix G sang-sang sama dengan matrix identity. Jadi itu saja untuk kali ini. Terima kasih. Sini mari datang dekat rapat, laju takut tak tersempat.